Rintihan berkaitan aspek kebajikan tetap menjadi keutamaan baik di pihak Kementerian Pengajian Tinggi maupun pengurusan IPT. Pada masa yang sama, komited untuk memelihara kesejahteraan dan keselamatan semua pihak khususnya para pelajar baharu, termasuk beberapa inisiatif dibuat untuk menjaga kebajikan mereka. Naib Chancellor Universiti Teknologi MARA, Profesor Emeritus Dato' Dr. Insinyur Muhammad Azrai Kassim berkata, melalui inisiatif UiTM Prihatin, pihaknya memberi pengecualian bayaran kolej untuk bulan Oktober kepada semua pelajar yang tinggal di kolej kediaman UiTM Shah Alam dan kampus cawangannya selain bantuan RM100. Pengurusan Tertinggi Universiti telah memutuskan untuk memberi insentif ringgit Malaysia RM100. Pada setiap pelajar yang telah datang untuk mendaftar tetapi terpaksa berpatah balik ke kampung susulan penangguhan pendaftaran yang dilaksanakan. Sementara itu, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar Universiti Melaya, Profesor Dr. Abdul Aziz Abdul Rahman menyatakan pelajar yang kekal di kolej-kolej kediaman akan terus dipantau dan dibantu mengikut keperluan masing-masing. Kita memberikan pilihan kepada pelajar. Nak duduk di sini terus-menerus sehingga bulan 12 dan menjalani pengajaran pembelajaran dalam talian, silakan. Ibu bapa, adik-beradik, kawan-kawan yang berada di luar sana, yang kawan mereka, anak mereka berada di sini, jangan risau. Kami akan menjaga mereka. Saya akan menjaga mereka, pengutu-kutu saya. Seluruh universiti ini bekerjasama untuk membantu dan menjaga kesihatan dan keselamatan mereka. Manakala Naib Chancellor Universiti Pendidikan Sultan Idris, Profesor Dato' Dr. Muhammad Syatar Sabran berkata, UPSI akan mengambil beberapa langkah proaktif untuk terus berhubung bersama pelajar dalam talian. Pihak universiti juga telah mewujudkan war room ataupun talian yang boleh dihubungi 24 jam untuk mendapatkan kepastian ataupun perkara-perkara yang berlaku daripada semasa ke semasa. Jadi ini di antara perkara-perkara yang dilakukan oleh pihak universiti untuk memastikan keselamatan, kesihatan, kesejahteraan pelajar terjamin dan dalam masa yang sama mereka mampu untuk meneruskan pengajian masing-masing.